Sesuatu harus dilakukan demi kelangsungan dan kemajuan badminton negara. Persatuan Badminton Malaysia mengambil keputusan yang positif apabila membuka ruang untuk bekerjasama dengan pemain kelab dalam membawa nama Malaysia di kejohanan badminton seluruh dunia. Presidennya Dato' Norzah Zakaria berkata cadangan ini masih dalam perbincangan dan akan dibawa ke mesyuarat jawatan kuasa kejurulatihan dan latihan CNT 20 Oktober depan. Antara kriteria yang akan diperhalusi seperti kedudukan ranking pemain sebelum boleh dihantar menyertai kejohanan antarabangsa seperti Super Series. Melalui kerjasama seperti ini, pembangunan akar umbi dalam sukan badminton akan menjadi lebih menyeluruh dan ramai bakat-bakat baru mampu dicungkil. To now to leave it to the clubs to also build to nurture players so that not only BAM but other clubs and other stakeholders can also provide players to the international stage. Tambah Dato' Norzah dengan kedudukan kewangan BAM serta mahu mengurangkan kebergantungan terhadap kerajaan, BAM telah memutuskan untuk melabur kepada kumpulan pemain pilihan atau kumpulan fokus. Kumpulan fokus ini akan menjadi barisan utama untuk mewakili negara di kejohanan utama seperti Thomas Cup, Commonwealth dan Olympic. Manakala bagi kejohanan lain, peluang terbuka kepada pemain di luar BAM yang berkelayakan.